بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله شكراً كسيف لا سبعة سبعة Jadi saya ucapkan selamat datang kepada sahabat-sahabat yang dapat mengikuti perkembangan My FB Live. Ah uh, minta ada sahabat dan tuan-tuan boleh share. Kata orang ini jemaat ah uh, dalam perjalanan balik atau baru duduk prepare nak balik dan sebagainya. Walau benda pun saya teruskan dengan perancangan saya untuk membuat sikit persembahan. Ah uh, hubungan tajuk uh, working culture, right? Macam mana uh, coaching culture at work, alright? Uh, kalau ikut dalam ni saya ada tulis sambut putih dan uh, sebentar tadi saya dah angkat pin pins up uh, kita punya tajuk hari ni. Iaitu berhubung dengan kalau dalam Melayu kita katakan macam mana kita menemui budaya amalan coaching di tempat kerja. Alhamdulillah tajuk ni very interesting tetapi yang saya akan sampaikan sini ialah ada dengan tujuan untuk memberi sikit maklumat-maklumat yang tertentu berhubung dengan macam mana kita boleh menjayakan peranan coaching sebagai satu budaya di dalam mana-mana organisasi. Jadi dengan ini saya berharap tuan yang dapat ikut ini minta kena share kepada sahabat-sahabat Mungkin hari ini kita sekarang ni tak sempat tengok habis. Sekarangnya kita share, kita boleh tengok kembali hari polik ini. Sebelah petang nanti bila telah tamat pun anda boleh mengikutnya lagi. Ikut apa yang saya tulis ni, macam mana kita nak menemui budaya amalan coaching di tempat kerja. Ini saya dah pin up di kita punya Facebook. <coughs> Jadi tuan-tuan boleh tengok. Saya setiap sini membina budaya coaching di tempat kerja meletakkan syarikat yang telah maju. Syarikat yang telah maju pun. Dia dengan adanya coaching berkembang dan memupuk bakat tenaga kerjanya. Dengan, dengan, dengan cara semakin, dia boleh membantu, memupuk dan meningkatkan tenaga kerja sesuatu organisasi. Tetapi apakah sebenarnya budaya coaching? Jadi kita nak tahu sikit sebanyak ini, apakah yang sebenarnya yang dikatakan budaya coaching. Jadi budaya coaching bermaksud yang mana keseluruhan syarikat menyokong pekerja dan dia menyokong pekerja anda supaya mereka mempelajari kemahiran baru dan menjadikannya aset yang lebih besar kepada syarikat. Rupanya aset yang paling besar ialah kaki tangan dia. HR dia. Human resources dia. Itu yang lebih besar dia punya peranan. Profit is after kehebatan aset. HR ni boleh mendatangkan profit keuntungan yang besar. Itu yang dimaksudkan. Berikutnya juga, bila kita dengan ada yang semikian, dengan mengakuan bahawa aset yang besar kepada syarikat dan pekerja dia, maka budaya pengurusan yang menekankan coaching, yang memberi pentumpuan, yang memberi tumpuan kepada coaching, menganggap peranan selain daripada coaching maklum balas. Sebab pun dalam coaching melatih seseorang bertindak bagaimana untuk memberi maklum balas supaya ianya menjadi peluang sebagai peluang untuk pertumbuhan mewujudkan tenaga kerja yang lebih kolaboratif dan bekerjasama, sama. Jadi bagaimana dengan cara sedemikian membantu sesuatu syarikat dengan mengadakan teknik memberi feedback yang terbaik boleh meningkatkan lagi sama-sama bekerja -sama berkolaborasi. Because collaboration adalah satu juga yang dikatakan sebagai strategi. Maka di sinilah berlaku kerjasama antara satu dengan lain. Itu dia asas yang kita nak cakap overall. Kepanya, aset yang paling besar ialah kita punya kaki tangan. Kita punya staff. Kita punya kaki tangan apabila dia orang okey, syarikat kita akan meningkat lagi keuntungan. Dan benar ni bukan lagi teori terdapat banyak syarikat yang mana nanti kita bincang pula di sesi yang berikutnya. Hari ini kita nak cakap menyeluruh keseluruhan. Mungkin saya cakap lebih kurang 20 minit atau 30 minit kalau Tuhan izin insya-Allah. Kita nak buka dulu. Jadi bila kita beri perhatian sedemikian maka adakah kita beri perhatian secukupnya kepada kita punya human resource, sumber manusia ataupun kita punya tenaga kerja. Okey, mari kita tengok apa yang dimasukkan dan setengah organisasi organisation dia katakan dia saja menggalakkan kaki tangan dia meningkatkan dia orang punya perkembangan ilmu dan menggalakkan banyak adakan satu orang kata cara untuk meningkatkan produktiviti dia saya bagi misalan setengah organisation dia panggil DDO ataupun deliberately developmental organisation dia kata dia dia kata dia dengan sengaja yang bertindak untuk menggalakkan ha, orang organisasi dia berkembang dengan memberi tumpuan kepada human potential apa potential ha, human potential ataupun kepada potensi kaki tangan dia dan juga organisational potential yang mana kedua-dua ni tak boleh diganti kedua-duanya perlu iaitu organisational apa ni potential dan human potential dia kena seimbang si so yang mana belajar coaching dah yang akan belajar coaching tahu bagaimana perlunya teknik coaching because teknik coaching dia menekan pada human beings how we say it constitute 90 90 93% what you say it only constitute 7% nampak jadi punya penekanan per diberi kepada terhadap apa kata potensi kita human capital kita sumber manusia dia kata kalau kita nak meningkatkan kita punya mission, pertama kali dia kata, ialah meningkatkan human resource. Meningkatkan capability, mendedahkan kepada kapasiti yang lebih tinggi, sehingga dapat mencipta, meningkatkan kompetensi kaki tangan. Dan maka bermula daripada situ, bolehlah kita melangkah pertama untuk mengembangkan coaching sebagai satu budaya. Dan bagaimana kita boleh membudayakan kucing. Jadi saya masih di Zoom. Kalau sekiranya sahabat-sahabat yang tukar ikut diri, tolonglah share. saya tahu bukan banyak sangat orang tengok. Tak cukup. 20-30 orang saja. Tapi yang berminat tengok ni pun, Alhamdulillah lah. Ini sebuahkan satu ilmu. Yang berminat memang boleh nampak lah. Dia ni tak boleh nak bagi macam bentuk buat training berasa. Sonok-sonok tak boleh. Benda ni dia melibatkan ourselves. Bagaimana kita mengendari diri kita. Uh, di samping itu juga, setiap uh, seorang ada budaya. Itu kata, and everyone culture. Setiap seorang ada budaya, ada cara dia cakap, cara dia bersembang. Jadi, coach pun bila cakap orang tu dia tengok gaya orang tu cakap, dia ikut lenggang-lenggok orang tu punya cakap, maka dia bersesuaian dengan diri dia, dengan orang yang dia cakap. Jadi, pertama sekali, ialah kita mengetahui apa yang dimaksudkan human, development, human developmental science dan apa yang digalakkan untuk meningkatkan depa punya pilihan. Sama. Dari segi yang kedua pula memahami konsep yang dimaksudkan tiap-tiap seorang tu ada skill pilihan Tiap-tiap seorang tu ada potensial untuk berkembang. Yang ketiga yang dikatakan menjadi budaya tu cara dengan dengan tersendirinya dan juga dengan sungguh-sungguh dan cara berpanjangan tak terputus budaya ni naklah digalakkan supaya meletakkan perniagaan ataupun bisnes dia orang tu dengan perkembangan syarikat dan perkembangan individu tu di tengah-tengah merupakan tumpuan pada perkembangan syarikat ah uh, slightly different now because they say you focus on the development of your human capital insyaallah data the profit will go up kalau kita fokus on profit kita lupa on the development of our people it not sided i do not know maybe apa sesuatu yang kita rasa mungkin orang tak nampak sebab tu sebelah kita sebagai mengalumlah agama Islam kita berjumpa satu assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa kita mendoai, mendoa ini, mendoa sesuatu. Dan nah, ayat tu bukan ciptaan manusia, datang dari Allah. Rupanya hubungan antara satu lain itu perlu. Sebab tu tengah organisation apabila nanti saya akan sambung dengan elemen-elemen lain bila kita ada nilai-nilai ni -nilai sebagai in front atau center of kita punya operation insyaallah maka akan lebih berkembang lagi ha? apa yang saya sampai sini jadi kalau lah tuan-tuan dan puan-puan rasa bagus please share sekarang saya masih dalam zoom saya tak dapat melihat lagi dalam kita katakan dalam Facebook dan yang seterusnya, saya ingin maklumkan, ini sekarang ni dalam alih konsep, konsep penerangan tentang macam mana nak membudayakan coaching di dalam satu organisasi atau membudayakan coaching di tempat kerja. Dan dulu masa saya buat latihan kepada orang alih coach, certified coach dan banyak perubahan berlaku dalam masa pembelajaran. Dalam latihan, dalam labs pembelajaran. Kenapa? Because dia menyentuh cara kita bekerja, cara kita membuat sesuatu. Ya. Dan saya melihat orang ni semua berjaya. Mungkin dia orang berjaya, mungkin sama ada dia orang masih kenal saya ataupun tidak, Allah mualam bisa awak. Lah. Tapi saya tetap menali mereka. Mereka mereka ni orang memang pandai, orang kebolehan. Yang mai belajar ni semua pandai-pandai. Tak kira lah apa pun, apa-apa level pun memang bagi saya memang orang pandai. Ya. Allah dah kata aku jadi manusia sebaik-baik kejadian maka memang mereka tu pandai. Adanya setengah daripada perkataan yang yang mengatakan bagaimana perlunya tentang proses nak bekerjasama dan meningkatkan human capital ni ialah kami itu dia kata kami itu sendiri dalam satu masa hasil daripada proses orang yang dia buat kerja dengar tuan-tuan kami itu berkembang maju ialah hasil daripada proses pekerjaan Pekerja dia menjalankan kerjaan. Sebab tu, dia juga secara tak langsung melibatkan hubungan antara dia dengan komuniti. Dan dia juga memberi sumbangan. Cara macam mana, selain daripada dia memberi perhatian kepada orang dia, ada orang di keliling dia, dia boleh buat kajian, buat revision. Macam mana nak nak meningkatkan lagi pekerja. Bukan saja working for our and getting money. To the heart of the work. Macam mana dia boleh sama tak langsung meningkatkan usaha orang yang bekerja tu rasa kami tu macam diri dia. ini dalam sosial apa era sosial ni banyak diperkatakan. Dan lagi selepas 50 tahun orang yang buat kajian ni dia mengatakan bahawa kalau kita tumpu kepada pembangunan human capital kita secara tak langsung kita unleash unrealized potential. Kalau kita tumpu kepada potensi perkembangan orang kita Cara tak langsung dia boleh mengeluarkan kemampuan dia yang lebih baik. Dan tidak ada apa lagi yang kita nak bantu mereka. What they do is they work harder. They will improve because they like to do something. Sebab tu beberapa elemen akan kita hadapi apabila benda ni diterima di dalam satu organisasi sebagai satu culture, satu polisi untuk menjayakan coaching sebagai budaya. Jadi secara langsung macam mana nak membudayakan coaching sebenarnya coaching ni adalah sebahagian salah satu di dalam budaya memang ada cara kita cakap cara kita sembang cara kita jumpa bos kita dan sebagainya ini memang telah pun ada jadi kalau kita melihat dari sini mana maka sentiasa alat pekerja itu tu dia dah berhadapan dengan transforming transforming dia trans, sentiasa memberi makna yang berbeza mengikut keadaan. Kalau dulu makna keuntungan macam mana? Sekarang keuntungan macam mana? Alright. Sebab tu pekerjaan, singa pekerja yang buat kerja dengan kita ni, tuan-tuan dan kalau dia minat, dia balik lambat. Dia jadi macam kata apa? Tempat kerja tu first home pula dah. Itu oh, dia sampai begitu. Jadi bukan kita nak paksa. Hari ini atas sukarela. Sekiranya mendapat sokongan yang kuat. Sekarang ni masalah kita pakai curi dulu. Orang ni dia kita faham orang ni malas kalau tak guna karet tak boleh buat. Itu fahaman dulu dah berubah dah. Dengan new technology mai ni you cakap lah malas apa you rajin sebenarnya. Kalau you tak update you punya teknologi, dia tak boleh compete dengan orang because they talking about exponential growth. Ah, Perkembangan yang berbentuk eksponensi, exponential. Ah, Tak tak macam dululah dia tak kata increase 50%, 30%. No, dia cakap gali, kali ganda. Ha, kan dulu saya dah cakap dah uh, kata, exponential organization. Alright. Jadi bila kita nak katakan sebagai culture, maka culture itu sendiri merupakan satu strategi. Ha. Saya dah cakap lebih kurang 10 minit. Hari ini nak jangka kau 20 minit. Kalau tuan-tuan nak bagi lama sikit, ha, tulis sikit some feedback, bagi komen ataupun bagi penambahan. InsyaAllah saya, saya sambung. Kalau tidak ada apa-apa saya cakap fact sajalah. Saya tahu hanya yang berminat saja mengikuti apa yang saya katakan ni. Bukan di sini it take a lot a lot of effort. Sometimes we have to do some experience and practical dan sebagainya. Jadi saya ucapkan syabahlah pada sahabat-sahabat yang ikut sini. Mungkin mungkin ada tiga orang saya tak tahu. Syabas. Karena apa yang saya cakap ni memang I know it's quite, quite heavy tapi it's very interesting dia merupakan satu orang kata penggalak supaya kita boleh berfikir dengan lebih orang kata detail dan tak langsung memberi kita satu semangat atau idea macam mana kita nak meningkatkan lagi kita punya syarikat. Our name is is a brand. So we ourselves we carry our branding, our brand. Right? So jadi tak seorang tu pekerja tu apa dijadikan sebagai culture maka culture itu merupakan satu strategi. Contohnya urutannya kalau santai yang rajin boleh saya buat catatan di bawah tu mudah-mudahan ramai yang boleh mengikutinya. Ah uh, sekian tuan-tuan dan puan, puan saya akan share ni ah uh, Okey. Apabila mengatakan sesuatu bendanya sebagai satu budaya, cara tak langsung bila dia merupakan satu strategi, tentulah dia akan memikir segala kekuatan, kelemahan yang kita ada, peluang ataupun ancaman yang kita hadapi. Benda ni kalau fikir dengan sebagai manusia biasa, dia terbentuk selalu mengatakan buka. Buka volatile uncertainty, complexity and ambiguity. Dan kita dalam keadaan yang sedemikian rupa. Saya sendiri dalam keadaan macam tu. Maka saya banyak melalui benda, -benda pengalaman macam ni. Jadi saya pun uh, bolehlah sikit-sikit. Tak tak pandai sangat. Dan saya nak bagi satu contoh uh, macam mana satu organisasi ni buat. Dia ada satu overall dia kata. Salah satu untuk meningkatkan kita punya apa ni, work, coaching at work ialah satu, nak meyakinkan self-belief pada termasuk kita dan tenaga, tenaga kita. Kata kita terbaik. InsyaAllah kita boleh buat yang terbaik. Macam mana? Dan saya dah terang dah macam mana nak meningkatkan self-belief. Dia ya, di dalam prinsip yang saya terang dulu. Kalau tuan-tuan rajin tengok boleh recording saya cakap. Uh, iaitu pada yang hari ketiga. Iaitu saya dah terang tujuh prinsip coaching. Iaitu awareness responsibility self belief blame free solution focus challenge and action so kalau tuan-tuan tengok balik kalau seseorang tu dah dia apa tah dia ada keyakinan maka dia buat satu dengan kesungguhan dan kesilapan tu merupakan sebagai satu pembelajaran so management memahami nah ini organisasi yang telah lakukan yang kedua mereka ni sedar tanggungjawab terhadap apa yang dia orang lakukan. Kesedaran ini bukan kerana kerja dia kerja pun. Kalau kita rugi pun kita sama-sama menanggung kerugian. Jadi maka tak tak berlaku lah orang kata uh, blame seseorang. Tak. We are responsible to develop our own self. Ha, macam tu. Dan bila ada tanggungjawab macam ni, maka dia tidak ada salah orang lain. Dia ada tiga benda. Satu, dia meningkatkan self-confidence. Kedua, dia rasa kesedaran bertanggungjawab. Ketiga, tak menyalahi orang. Itu dia asah dia. Jadi bila ketiga-tiga ni ada, maka dengan mudahnya coaching tu boleh jadi satu budaya. Alright. Saya ambil di sini satu organisation yang gunakan uh, macam mana dia membina perkembangan dia punya tenaga pekerja dan bagaimana dia memberi support mengatasi segala halangan atau kekurangan yang boleh meningkatkan supaya boleh meningkatkan sumbangan kalau tak langsung profitability dalam bisnes dia. Macam mana dia guna? Pertama sekali, dia menggunakan salah satu menanya ialah dia menggalakkan seseorang tu memahami apakah matlamat mengikut masing-masing. Sebab tu sekadar dia mengikut meaning making. meaning making. Apa yang dimaksudkan meaning making itu? Iaitu kalau kita buat sesuatu, kita kena cari yang the best. Saya, saya terang macam mana nak set goal, kita kena stress to highest level. Walaupun kita kata nak buat malamat, matlamat lima, tapi kita tujuan stress sampai sepuluh. Tetapi kalau dapat kurang pada sepuluh, kita dapat lapan, kita dah um, lebih target lima. Sebab target kita lima. Tapi bila kita usah untuk sepuluh, kita dapat lapan. Kita dah ada plus factor of three lebih pada yang kita targetkan. Itu kita stress objektif objektif kita itu kita lebarkan, kita perkembangkan. Tapi benda ni berlalu di dalam suasana teknik coaching. Dan begitu juga kalau kita guna percakapan kita dengan bawah, eh, apabila kita cek dia punya KPI, banyak teknik boleh pakai. Dan saya ada beberapa organisasi yang saya lalui dan ada pegawai yang berjaya, saya tak boleh cerita, you can contact them, they will share to you how they do it. they were surprised. Benda yang saya cakap tu memang ada kepada semua orang. Alright. Dan kedua dia orang percaya in order for me to be better, you you got to be better. Ah, that means kita kena collaborate, kerjasama. So, that me better me and better you, better us. Jadi daripada situ kata bersama. Kita cakap we. Mau kita kata kita buat ni untuk diri kita. Jadi sama tak langsung bila kita cakap kita maka berlaku dia kita katakan sentiasa di dalam usaha untuk mempertingkatkan tugasan kerja yang kita buat. Yang kedua, kita punya kesihatan, health style pun okey, kita berjalan sebagainya. Macam kita ada gym dan training, sport dan sebagainya. Sebab masing-masing working together. So sekarang ni dalam keadaan macam sekarang ni, kita jaga kita. Kita bantu jaga kita dan orang lain pun jaga dia, maka sama-sama pakat-pakat jaga. Jangan dimaksudkan, better you, yang beta mi ialah bila kerja yang tidak memberi makna orang-orang yang bekerja jadi dia rasa sesuatu yang bukan daripada tugasan dia pasal luaran ha maksud dia dia kata eh benda ni tak beri makna pada saya dia tak leh nak buat kerja jadi jadi the best place deh. how to give them the job that really give the meaning that they want so first kita understand what is their meaning on the job that they are doing misalnya dan satu lagi cara yang organisasi ni buat, saya akan cerita keseluruhan dulu. Bila mereka ada satu isu, dia uh, set goal. Okay. Kita tak boleh buat semua. Bila kita tak boleh buat semua, apa yang kena buat? Dia orang, dia orang kena beri keutamaan. Prioritas. What you want. Sebab tu soalan, what you want is a very important question to ask. Jadi cara tak langsung orang macam ni sudah pandai mencipta soalan. Soalan ialah membantu membantu kita untuk berfikir mencari penyelesaian. Kemudian berikutnya pula ada setengah organisasi ni banyak kan saya cerita ni saya, saya terang sikit-sikit tetapi keseluruhan ni yang kita cakap ni berhubung dengan individu maka dia tertakluk kepada apa yang kita maksudkan pembangunan when we talk about development to our staff What do we mean by development? Satu research dia buat dalam human development, dia kata dalam abad ke-20 dah sekarang ni kebanyakan kita punya perkembangan stop di peringkat umur 20-an. Oh, kajian buat kata di peringkat umur 20-an perkembangan kita stop. Jadi masa ni orang berumur macam ni dia merasa ambil lebih tanggungjawab dan dia dia bertanggungjawab pada pemikiran dan perasaan dia kedua-dua thinking and social master jadi bagaimana kita nak bantu dia supaya secara tak langsung daripada situ membantu dia untuk untuk melihat kepada masa depan bukan tengok masa belakang benda yang telah berlalu jadi kenalah meletak meletak dia orang orang selalu dalam keadaan evolution selalu berkembang. Evolution. Masing-masing ikut kemampuan masing-masing at different speed. So dia kata benda ni tertakluk pada masa dan uh, time and period perubahan tu. Jadi perubahan tu ikut keperluan kadang-kadang. Terdapat tiga plateau of mental complexity. Dia kata terdapat tiga rajah lah, tiga perkembangan, tiga step untuk perkembangan seseorang. Yang pertama, seseorang tu dia jenis berfikiran team player. Dia boleh buat apa-apa, dia cakap, ah, kita kena ada team player, kita kena buat kerja, kita kena jadi follower yang terbaik dan kita kena tengok ikut direction dan kita mesti kental, reliant. Itu jenis satu dia panggil socialized mind. Itu Plato pertama. Jadi yani umur dah 18 sampai 27. Dan peringkat yang kedua, second plateau, dia panggil self-authoring mind, yaitu seseorang buat sesuatu mengikut agenda, polisi ataupun dia punya integriti ataupun dia punya values yang dia uphold. Jadi, orang macam ni? Ada sifat-sifat kepimpinan yang bermakna pemimpin memimpin tu tahap kedua leadership jadi orang ni semua ada dia punya kompas dia punya ada own kompas dia punya own frame dia cara berfikir dia punya ikut frame dia dia ikut direction dia punya intention dan attention yang tersendiri dan orang macam ni selalu dalam keadaan apa yang dikatakan problem solving dan orang macam ni dia lebih independent oh yang ni real leader jadi dalam pekerjaan kita kita fikir. Kita duduk di tahap mana? Tetapi macam kami ni kita train tahu. Kita boleh bincang dan sebagainya. Sebelum kita coach seseorang, kita nak tengok dia ada di plateau yang mana. Dan plateau yang ketiga, yang tinggi, dia panggil self-transforming mind. Iaitu meta leader. Meta. Bila kata meta coach benda yang tinggi. Dia mengumumkan pemikiran banyak. Dan Masa ni lah kebanyakan pemimpin, pemimpin belajar untuk memimpin. Sebab tu dia orang ni selalu mengikuti khusus, dia gunakan coach dan sebagainya. Macam setengah organisasi, setengah individu di overseas, bila tanya dia, what do you want you want to achieve your business? Bukan kata dia kata nak degree, dia tak kata dia nak marketing apa tak. Dia kata I need to. I want a coach and I want a mentor. Berlain kan? Ini orang sifat-sifat macam ni. Dan orang ni juga dia boleh menghadapi contradiction sesuatu yang not with him again dia tak apa dia cool ha buat semua tak jadi okey tengok macam mana nak buat dia tak gibak dia tak salah orang ni tak salah orang ni yang saya cakap ni ada factual bukan saya pandai ni saya ikut apa yang dibuat kajian dan selalunya orang macam ni dia ni macam problem solver dia pergi problem dia nak selesai sebab tu yang terdapat panggil destructive technology. Ah terdapat exponential organization. Terdapat collaboration is a strategy. Structure is a strategy. Oh tuan-tuan dan puan-puan, hebat. -puan. So kita yang sekarang ni kita boleh mencerita apa dia leadership sedangkan kita tak melaksanakan sifat-sifat kepimpinan di dalam peringkat kita duduk. Oh, kalau nak pivot leadership, banyak universiti saja leadership boleh. Tapi kita setakat paper. Tapi kita tak mempraktikkannya. Sebab tu kalau orang jadi usahawan ni, sifat-sifat leadership tu dah ada kat dia. Bukan kata uh, leader tu duit banyak saya berjaya. Kadang-kadang duit banyak pun datang masalah sebab dia tak berjaya nak kontrol keadaan dia. Yang tu kita cerita lagi. Dan ketiga peringkat ni terdapat. So, Kebanyakan orang yang bekerja Dia at socialized man Okay They must be in team Dan orang yang self-authoring ni Yang buat satu agenda dia Kadang-kadang dia Kalau dia bekerja Dia tak suka Dia dia buat satu Dia suka buat Perniagaan sendiri Dia Dia kata I do what I like to do I do this That's why setengah orang Bila dia keluar daripada situ Dia lebih berjaya Setengah orang berjaya di lain tempat Setengah orang tak berjaya, tak berjaya di Malaysia tapi dia berjaya di luar negara. Setengah orang tak berjaya di kampung dia, dia berjaya di bandar. Ini yang kita katakan kita kena ada satu kebolehan melihat sesuatu. Ha, dah 40 dah, saya ingat dah 5, 10, 15, 20, 30 minit dah kot. Dan maka di sinilah melibatkan pemahaman kita bagaimana seseorang gunakan dia punya complexities of mind macam mana dia menggunakan pemikiran dan perasaan untuk menghadapinya. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, setakat ini saja dulu yang saya bincang. Sekiranya ada apa-apa soalan, saya minta sahabat-sahabat yang mendengar ni tadi tolong share sikit. Sebelum saya nak pergi ke Facebook apa ini komen ni sebab mungkin di depan saya ni semua pakar-pakar sipu-sipu orang hebat-hebat saya tak tahu. Terima kasihlah kalau mai. Mai pun saya bukan pandai pun just sharing saja. Tuan-tuan lebih hebat daripada saya. Jadi kalau tuan-tuan tak setuju kan tulis, tak apa. Kalau tuan-tuan kata bagus tulis, bagi sikit maklumat. Tak setuju pun tak apa, setuju pun tak apa. Sebab itu how we learn. Sebab dia kata ini yang dikatakan perkembangan. That's what we mean development. Bukan kata kita pergi belajar saja development. Bukan saja kita pergi kursus saja development. Sengah orang pergi kursus-kursus duduk macam itu juga dia tak berlaku development because development dia bentuk vertical learning berbentuk horizontal tetapi ada juga learning yang berjaya sebab tu Kurt Fitzgerald punya valuation dia ada tiga jenis satu awareness training kedua practical last kali chain of behavior tetapi yang saya terangkan kat tuan-tuan dan puan-puan kalau kita nak buat membudayakan organisasi kita kita sendiri kena menerima, hak, hakikat sebelum kita nak buat sesuatu. Okey. Saya ulang balik, ada setengah orang dia buat satu dia team player. Dia ikut arahan dia boleh buat. Very good. Tapi mai atas lagi dia tak boleh. Sebab itu at certain level dia tak pergi. Dia kena orang yang ada self authoring, yang ada structure berkemampuan yang untuk stand tall against perkara yang mendatang. Orang macam ni dia kata riding with the with. Oh, dia dia suka ombak tu dia boleh control. Ah, ha, misalnya tunjuk kata orang ni ada self authoring. Yang last kali ni kata self transforming mind, orang yang leader yang berkepimpinan dan sebagainya seperti yang saya terus sebutkan tadi. Jadi, besok saya akan sambung lagi tuan-tuan dan -tuan, puan. Sekarang ni saya nak tengok di Facebook. Apa yang tercatat di Facebook, saya nak baca dan apa-apa yang komen di sini. Saya ingin uh, membaca apa yang tulis oleh sahabat kita di sini semua. Okey, terima kasih kepada Puan Khatimah. Terima kasih Puan Khatimah. Ah, thank you minta ah oh, dah share puan. Terima kasih Puan Khatimah. Dan Puan Khatimah dah once kita selesa dengan kerja di tempat kerja kita seronok dan tak terkira. Oh, ada setengah orang orang yang dia bersifat dia kami bekerja makan gaji. Jadi dia dia berusaha apa yang diberikan kepadanya. Okey, betul, tepat. Uh, dan lagi uh, saya tengok sini oh yang datang oh Rodi Mat Rodi. Ah ini Sipu kot. Sipu daripada Kota Baru. Terima kasih. Dan juga ah uh, Dr Liza Latif. Selamat datang Dr Liza. Uh, long time no see you. Wah Terima kasihlah pada sahabat yang datang ni. Terima kasih komen yang tulis tu Puan Khatimah. Sebenarnya betul lah apa Puan, Puan cakap. Ikut kemampuan, kebolehan, keperluan dan kendak seseorang. So saya ingat uh, terima kasih lah kerana sudi komen. Uh, kalau ada apa-apa tulis, terima kasih banyak-banyak Puan Khatimah. Jadi terima kasih. Uh, minta lah uh, sipu kita iaitu Mak Rozi. Hazi, uh, Rozi, Mak Rozi. Eh bukan ni. Rozi ni mungkin yang duduk di KL. Saya pun confirm. Banyak Mak Rozi dah. Uh, Mak Rozi Sipu pun ada. Mak Rozi macam. Jadi saya tak tahu yang mana satu. Saya tak dapat bayangkan. Terima kasih lah kena join because uh, I'm still so learning. Uh. I'm I'm learning. Uh, so I'm searching lah. Kalau siapa-siapa yang nak share ke apa-apa please. Uh, because to tell the truth I'm a coach. Saya seorang coach. Saya coach. Per uh, Uh, berbagai-bagai bidang dan kebanyakan at a certain leadership area dan uh, dan saya juga buat coaching training dan saya juga buat training dan saya juga buat coaching certification under US dan local. Jadi kalau tuan-tuan berminat, tuan-tuan boleh register dan uh, saya sekarang ni akan mengendalikan uh, Abang, cuba nak menjalankan satu training lagi yang sekarang ni tidak patut uh, dijalankan besok tetapi ada setengah minta postpone masing-masing ada jadual jadi saya akan postpone dan kita masih buka jadi siapa berminat sila PM dekat saya, saya akan hantar dia punya brochure, saya akan hantar maklumat dia dan yang mana borang anda perlu isi okay, tengok komen ni apa yang ditulis oleh Puan Fatimah kita yang tidak bisnes hasil kita ialah murid yang diharapkan betul betul aja betul aja betul sebab sebenarnya itu merupakan salah satu tuntutan satu kejayaan bagi orang yang membimbing orang saya ingat lagi masa saya belajar di sekolah tu saya tak lupa guru darjah satu saya kalau lagu darjah satu saya tak ajak saya saya membaca Sampai bila saya tak boleh baca? Semoga orang macam ni lebih berjaya. Jadi Hajah katimah ni orang hebat. Syabas Hajah? Sebab dia melahirkan anak murid uh, yang orang kata boleh melahirkan lagi. Ha? Huh? Pada ramai anak murid. Okey, Zakat azariah hari banyak banyaklah ni berpanjangan. Syabas Hajah. Dan terima kasih for your sharing. Jadi sahabat-sahabat lain tolong bagi sharing sikit. So Encik Mak Rozi, Aa, apa yang anda buat dan apa pula pandangan Dr. Liza, Liza Latif. apa pandangan Dr. Liza? Bagi sikit maklumat kepada saya. Ha. Sebelum saya tamat ni, siapalah saya ucapkan pada Puan Katimah. Saya tahu Puan Katimah ni orang hebat ni, orang batu pahat. <laughs> saya beringat. Terima kasih, kos Terima kasih. Selamat jaya. Ini orang pakar ya pakar mendidik dalam ilmu pengajian Quran. Ya, Sabah ini guru besar ni. Alhamdulillah. Kena salam kepada tuan yaji Yusuf Jama. Terima kasih. dia juga seorang yang pemimpin. Ah ha. sifat-sifat kepimpinan memang ada. betul kata saya ingat. Saya tak tahu mungkin saya confused dah. Ha. Ah dia ada pemimpin you all ya. Cik Yusuf kan kan Cik Yusuf. Ustaz Yusuf Okey, terima kasih. Kalau tidak ada apa-apa kan, saya ucapkan ribuan terima kasih. Uh, uh, minta apa? Uh, maaf lah sila ada sila cakap kurang cakap. Uh, memang, memanglah kesilapan saya. Ikut apa yang tulis ini Pak Ketua dan InsyaAllah uh, menemui budaya amalan coaching di tempat kerja. Alhamdulillah. Siapa? Terima kasih yang datang ni dan terima kasih komen yang diberikan ni. Jadi cara tak langsung Ya, saya teringat baru puan. Ya, puan ada dapat certificate daripada saya betul puan. Puan dapat certificate coaching daripada saya puan. Ya, betul puan Fatimah. Ah, jadi ni eh, banyak yang dah dapat certificate coaching daripada saya ni. Kalau oh, saya saya silap tanya. Dan saya telah memberi penerangan bagaimana leader itu dilahirkan, bagaimana perlunya leader, yang mana sempat yang baru masuk boleh share dan tengoklah recordingnya dan tak langsung oh ya puan Akatima ada ya Puan kasih syada syabas macam mana khusus yang saya berikan dulu uh, macam mana bagus ke boleh diguna pakai saya ingat ajar pun sendiri seorang yang telah berjaya ya memanglah melahirkan banyak anak murid uh, bukan saja seorang pensyarah tetapi juga seorang tok guru Quran syabas tolong bagi segi maklumat wah abdul halah oh alhamdulillah sangat maksud dia macam mana alhamdulillah sangat tu Hajar. Ni bagus ni, ini perkembangan ni. Orang yang belajar coaching dengan saya ni bagi tahu bagus sangat. Masya-Allah. Mudah-mudahan Tuhan melimpahkan rahmat lagi kepada Hajah. Jadi kursus tu berbaloi ya. Ah berbaloi ya. Ah yang saya nak buat ni Hajah kursus ni dia peningkatan lagi pada dulu. Saya cah hanya 350. Eh. Saya tak penat dah. Tidak saya nak bagi 450. Saya stickkan satu orang 350 dia ni meningkatkan lagi coaching dan hajah pernah itu kursus saya tentulah hajah rasa bagus ya saya ingat bagus saya ingat hajah tu nak maklumkan kepada mereka yang telah mengikuti kursus saya dulu ikuti kursus saya berikut saya ni dengan fee hanya 350 lah. saya tak jadi bagi 450 mula 500 dah saya bagi fix sama 350 sebab saya tahu anda memerlukan dan hajah sendiri seorang guru ini, orang guru cakap berbaloi sangat Allah Akbar. Itu yang dia bagi maklumat sikit apa yang berbaloi itu hajah Ha ayah Khatimah saya masih ingat ini orang hebat ha. sekarang ni cikgu menggunakan teknik coaching dengan anak murid dia cikgu dan juga cikgu Quran ni hajah ni mengajar Quran menggunakan teknik coaching juga kepada orang dewasa yang belajar Quran ini hebat syabas tahniah berbaloi sangat-sangat. Oh, hebat. Jadi terima kasihlah dengan Kak Zahra Hajar ni dapat sikit memberi uh, saya boleh interaksi. Yang lain-lain saya belum nampak lagi catatan yang ditulis. Even Sipu Mak Rozi pun tak tulis. Saya tak tahu banyak sangat Mak Rozi. Uh, jadi Puan Katimah uh, dah ada Siti juga tanya lah. Uh, bagus sangat lah. Oh, oh selamat datang Tengku Syarimi. Ah, okay, Bak kata Mr. Jim Rang, Yes, be a good student, not a toller. Betul, betul. Ah, Puan Khatimah kata, Masya Allah, lagi saya tak faham. Masya Allah ni, macam mana maknanya. Saya tak faham, betul. Sebab orang pandai, orang pandai penulisan. Cikgu ni pandai bercakap, pandai mengajar, pandai bersyarah, pandai menyampai. Lepas tu pandai mengajar Quran. Tentulah dia ada pandai mengajar Quran. Ini hebat. Tahniah. Jadi, ah, Puan Katimah banyak. nanti saya jemput Puan Katimah masuk sama dengan saya. Boleh share sikit pengalaman belajar khusus coaching dengan saya. Melibatkan hajah kata berbaloi. bagus sangat. Dan Masya Allah. Jadi bolehlah share juga dalam kita punya perbincangan. Mungkin besok kan saya jemput. Kita buat sikit selepas buat cakapan. Kita berbincang pada mereka-mereka mereka yang pernah ikuti kursus saya sebelum ni puan Jasni ya dia bagi sikit some feedback apa yang dia dapat daripada pembelajaran coaching daripada saya jadi saya ucapkan syabas minta hajah maklum kepada sahabat-sahabat lain dia orang masih nak buat dah dalam bulan ni juga kursus coaching selama dua hari hanya 350 ya mana saya tulis banyak dengan Facebook apa tidak tak macam you tahu lah mesti 30 40 orang juga masuk jadi dengan makluman gitu pun cukupi sebab dia orang tahu kualiti yang kita diberi ya ha? aja ada tulis coach dah reduce harga tu jangan lepas peluang tingkatkan diri ha aja dah nampak lah ha at least 500 saya turun 350 banyak saya reduce 150 ha paling murah dah tu saya ingat nak buat sebelum puasa ni aja Ah uh, kalau boleh hajar boleh maklum kepada sahabat-sahabat di sana. Nanti you tahu uh, saya email, you tahu saya punya WhatsApp, you can WhatsApp. Dan uh, Tunku Syarimi, I hope you listen back to my recording. Dan I did explain tentang leadership and then uh, about complexity of mind. ah uh, yang mana saya dah bagi sikit maklumat. Uh, bagaimana dia orang membudayakan coaching di dalam organisasi dengan tiga benda satu meyakinkan self confident diri yang kedua orang kata blameless tak menyalah orang dia orang kata take the full responsibility tak menyalah orang dan bila dia ambil responsibility cara langsung dia meningkatkan apa yang dia perlu buat dan saya saya terangkan apa yang akan masukkan development terdapat tiga development iaitu pemikiran orang setengah orang dia hanya a team player dia, dia ikut apa yang diberi dia seorang team player yang terbaik yang kedua orang tu ada sifat self authoring mind buat satu mengikut agenda ataupun agenda driving mengikut nilai-nilai value yang dia pegang dan dia orang ni selalu leader learn to lead dia orang ni belajar nak jadi memimpin, nak jadi pemimpin dan sebanyakkan mereka ada matlamat direction dengan sendiri dan dia pun ada cara pemikiran mereka dan orang macam ni kita tak boleh mengajar. Tak boleh. Kita boleh coach mereka. Mereka ni ialah at peringkat memang super level, leadership level. Dan tinggi lagi dia panggil self transforming mind. Trans transforming mind ni bukan sebutan tapi cara melibatkan percakapan mereka menzahirkan bahawa mereka ni ialah meta, meta leader. Pemimpin yang berpikiran at paras tinggi. Dan kedua, learn to learn. Learn, learn to learn. Inilah mereka. Learn, unlearn, and relearn. Dan selalu belajar. Dan dia orang boleh menghadapi contradiction. Sebab itu orang benci dia pun tak apa. Dia boleh dengar. Dia boleh bincang. Dia boleh berkawan. Setengah orang dah tak boleh. Oh Ini peringkat tinggi. Dan mereka juga kadang-kadang problem solver. Dia jumpa soal isu, dia selesai. Isu, dia selesai. Maka di sini lah membantunya destructive teknologi dan sebagainya. Dan orang macam ni ialah interdependent. Sebab tu they work leaders among leaders. Jadi yang mana baru masuk tadi, sila ingat recording saya. InsyaAllah kalau ada apa-apa, walaupun you tengok recording saya, tolong buat catatan dan komen. InsyaAllah saya akan jawab balik. Saya ucapkan terima kasih yang masih di Yang mana baru masuk, sila dengar recording. Sila tengku uh, tengku share ini. Share ini, you tolong tengok dan komen. Dan dan Puan Khatimah perlu maklum kepada sahabat-sahabat guru-guru lain Tolong join as soon as possible. Dan saya masih lagi buka, ya. Saya mengalu-alukan. Saya ingat setakat ini saja. Besok seperti biasa pukul 5.20 juga saya akan buat sesi peningkatan lebih lanjut, lanjutan daripada macam mana culture at work, macam mana nak membudayakan coaching di dalam satu organisasi ataupun pada diri kita atau masyarakat kita ataupun dalam kita punya pasukan team. Okey, oleh itu saya mohon maaf silap cakap, laju cakap, lemah cakap itu semua kelemahan saya. Kebenaran pada Allah Subhanahuwataala. Allah Subhanahuwataala. Jadi kalau nak tahu bagus tak bagus tanyalah tentang sahabat-sahabat pernah kita. Mungkin besok saya jemput Puan Khatimah, share dalam Facebook. Saya akan tak link a ajah boleh join. Terima kasih tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Saya mohon maaflah. Insya-Allah kalau tak ada apa langan nanti kita jumpa besok jangan lupa 5.20 petang tajuk yang sama tapi peningkatan pendalaman tentang teknik-teknik menjadikan membudayakan coaching di tempat kerja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa besok.